Tarong boy. Yes, sekarang kami akan mengalami satu banjir. Banjir. Banjir di kampung Mungkurong. Mungkurong. Kita saksikan. Bampiran sekolah. Saksikanlah bersama-sama. Inilah banjiran Aing Pasang. Start pada hari ini. Kita orang paksalah pelan-pelan berjalan. Rasa tu berhenti kereta waliau. Lihat keadaan banjir di Mungkurong. Payah nemu banjirnya. Oh. Payah boy. Gila kebanjiran. Oh, nampaknya ada orang. Orang lagi sekarang. Sebab jalan pelan-pelan, takut terhenti. Inilah sekolah Mungkurong, sekolah rendah Mungkurong. Ya, saksikanlah sama-sama. Okey, majlis sudah habis. So, tamatlah. Tamat. Belum kita tamat semua. Ada lagi banjir boleh. Ya. Ke Lampung, panas. Oke, okay, bye-bye. See ya.